Hai guys, hari ni kita nak tunjukkan merchandise terbaru kami, Wan Rizwan. Rise and be awesome. Tuan-tuan dan puan, ini adalah merchandise baru kami. Jadi kepada yang berminat, boleh terus kontak kami. Support anda memberikan kami semangat untuk meneruskan video-video terbaru kami pada masa hadapan. Yang kedua, ini adalah blok Lagenda 115 fuel injection saiz 60mm, brand daripada Espada. Bukan setakat itu sahaja, kita ada 3 saiz untuk Lagenda 115 fuel injection sekarang, iaitu 55mm, 57mm dan 60mm. Bahkan masuk dalam kita punya Shopee dalam masa terdekat saiz yang lebih besar, 62 macam tu. Brand kita tak confirm lagi, tapi kita akan masukkan lah. Secepat yang mungkin. So jangan risau kalau nak cari blok brand Espada Lagenda 115 full injection. Version apa pun, asalkan dia model full injection, semuanya blok sama sahaja. Boleh cari dekat kita, no problem bosku. Lagenda 115 model carburetor pun ada, Lagenda 110 pun kita ada, dan motor-motor lain. Jangan risau bosku.